Assalamualaikum dan salam bahagia saudara dan saudari yang dihormati sekalian. Ramai orang Muslim pada hari ini bila mereka membaca Al-Quran, mereka jadikan ayat-ayat Al-Quran itu sebagai jampih untuk menolak bala, untuk mendapat rezeki, dan macam-macam tujuan. Ya, memang ada ulama yang mengatakan bahawa Al-Quran itu boleh dijadikan jampih. Kerana ada hadis-hadis yang menyokong perkara itu. Bagaimanapun saya lebih percaya kepada bahawa Al-Quran itu bukan jampih, mengikut pandangan ramai ulama lain yang mengatakan Al-Quran itu bukan jampih. Tetapi penguatan Quran itu melalui banyak ayatnya adalah kita pasti mengambil pengajaran, ajaran, tunjuk ajar, hukum hakam daripada Al-Quran. Bukan untuk nak dijadikan jampih. Itu pandangan saya berdasar kepada ulama yang mengatakan demikian. Tapi sudah tentu ada ulama lain yang menganggap bahawa sejampi pun boleh. Jadi saya melihat ramai golongan agama di kalangan ustaz dan ulama di rumah kita, di tempat kita kan, mengguna pandangan ulama yang membenarkan dijadikan ayat Al-Quran sebagai ruqyah, sebagai jampi ini secara melulu, secara melampau sangat, sampai orang yang sakit kanser pun disuruh baca ayat Al-Quran dengan menganggap bahawa ayat Al-Quran itu boleh merawat penyakit kanser. Ini jadi masalah. Tapi yang saya faham, syifa yang disebut dalam Quran itu adalah bermaksud seperti kata ramai ulama, yang syifa, sembuh itu, penyembuh itu adalah menjadi penawar hati. Kerana manusia itu sentiasa dihinggapi dengan penyakit-penyakit hati, seperti hasad, seperti dengki, seperti percaya kepada karut marut. Ini Al-Quran boleh mengobatinya, tapi bukan penyakit biologi. Okey? Tak apalah, itu pandangan macam-macam lah. Tapi saya lebih percaya begitu. Namun begitu ada satu ayat yang sangat logik dan sangat baik antara ayat-ayat yang memberi panduan kepada kita. Panduan ini cukup baik sekali, yaitu menolak kejahatan dengan kebaikan. Ini adalah antara konsep, antara dasar, antara pendekatan yang terbagus kita boleh dapat di dalam Quran. Nanti pada hari-hari lain saya akan bawa lagi konsep terbagus dan antara pendekatan Al-Quran yang terbagus untuk kita guna dalam kehidupan kita. Ya, menolak kejahatan dengan kebaikan ini terdapat dalam surah Al-Fussilat ayat 34. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah. Idfa' billati hiya ahsan. Fa iza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Yang bermaksud tidak sama antara kebaikan dengan kejahatan. Maka tolaklah dengan yang lebih baik, yaitu tolak kejahatan itu dengan kebaikan yang lebih baik. Kerana mana idfa' billati hiya ahsan, mana tolaklah kejahatan itu dengan cara yang lebih baik, yaitu kebaikan. Fa iza allazi bainaka wa bainahu adawah, sekiranya di kalangan kamu dengan dia ada perseteruan, ada permusuhan, ka'annahu waliyun hamim, seperti seolah-olah engkau adalah, kedua-duanya adalah waliyun hamim, kawan yang baik.
Ini adalah cukup bagus sekali. Kalau kita faham ayat ini, bukan baca menjadi jampi ya, tapi kalau kita faham, artinya kita menolak kejahatan dengan kebaikan. Menolak kejahatan itu dengan kebaikan. Mana dengan cara yang itu dipanggil dengan billati hiya ahsan, dengan cara yang lebih baik. Ia menyebabkan sekiranya kita ada perbalahan, permusuhan dengan orang-orang tertentu, seolah-olah kita akan seolah kita itu sebagai kawan yang baik. Ini adalah pendekatan yang paling bagus sekali. Dengan itu marilah kita guna pendekatan Al-Quran ini untuk menghadapi apa jua dalam masyarakat, dengan ahli keluarga kita, dengan orang kampung, dengan siapa saja dalam masyarakat. Jangan kita menjawab kejahatan dengan kejahatan, membalas kejahatan dengan kejahatan, jangan. Tapi kita ambil kebaikan itu untuk berhadapan dengan kejahatan yang ada, dengan keburukan, dengan perkara-perkara negatif. Kita cuba buat begitu. InsyaAllah kita akan menjadi manusia yang bagus. Yaitu dengan menolak kejahatan dengan kebaikan. Terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Esok insyaAllah. Sekian. Wassalam.